Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya mendoakan abang-abang, akak-akak, saudara-saudari semua sentiasa dalam keadaan sehat walafiat bersama dengan keluarga. Pokok kelapa, pokok dedalu. Jangan lupa, senyumlah selalu. Abang-abang, akak-akak, saudara-saudari sekalian, pada kali ini saya ingin menyampaikan berkaitan dengan wuduk. Sebagaimana yang kita sedia maklum, apabila kita nak solat, apabila kita nak semayang, maka kita wajib berwuduk. Sebab itulah sebahagian daripada kita menyebutkannya sebagai ayo semayang. Perintah berwuduk, perintah ambil air semayang sebelum nak solat ada di dalam Al-Quran. Allah berfirman dalam surah Al-Ma'idah ayat 6. Maka di awal ayatnya Allah menyebut A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, apabila nak mendirikan semayang, maka basuhlah muka kamu dan basuhlah kedua tangan kamu hingga ke siku, dan sapulah kepala kamu dan basuhlah kedua kaki kamu sehingga mata kaki. Itu ayat Allah, itu firman Allah. Maknanya Allah perintahkan kita apabila nak semayang, apabila nak menghadap Allah, kita kena bersihkan diri kita. Yang mana 4 anggota itu dibersihkan mewakili keseluruhan anggota badan. Kita wajib basuh muka, wajib basuh tangan, kepala dan juga kaki. Abang-abang, akak-akak, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Cuba kita tanya balik semula kepada diri kita. Kenapa Allah perintahkan kita untuk sucikan diri kita ini dengan membasuh 4 anggota tadi sebelum kita layak untuk menghadapnya? Ini menunjukkan bahawa kalau kita tidak bersihkan diri kita, kita tidak sucikan diri kita daripada hadas kecil, maka kita ni adalah tidak suci, tidak bersih, ataupun kita ni kotor di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan sebab itulah, apabila kita nak semayang, malah apabila kita nak menyentuh ayat-ayat Allah pun, kita wajib suci daripada hadas kecil. Jadi abang-abang, akak-akak yang dirahmati Allah, wuduk ini darjatnya sebenarnya tinggi di dalam kehidupan seharian kita. Telah disebutkan di dalam kitab, kalau kita tidak suci daripada hadas kecil, kalau kita tidak berwuduk, maka ke atas kita ada 4 perkara yang diharamkan untuk kita lakukan. Pertama, sembahyang. Yang kedua, tawaf. Yang ketiga, menyentuh Quran. Dan yang keempat, menanggung Quran. Jadi 4 perkara ini haram atas orang yang berhadas kecil, haram atas orang yang tidak berwuduk. Jadi abang-abang, akak-akak yang dirahmati Allah, seharian kita daripada pagi sampai malam,
Di samping kita semayang, di samping kita baca Quran dan sebagainya, banyak lagi ibadah yang kita buat. Cuba bayangkan, kalau kita tak berwuduk, kalau kita tidak suci daripada hadas kecil, kalau kita tak ada ayat semayang, Allah tak bagi kita menghadap dia kecuali darurat. Allah tak bagi kita sentuh ayat-ayat dia, sentuh Al-Quran kecuali darurat. Kenapa? Sebab sewaktu kita tidak suci daripada hadas kecil, sewaktu kita tidak suci daripada membersihkan diri dengan berwuduk, maka kita ini kotor di sisi Allah. Jadi bayangkanlah, banyak ibadah yang kita lakukan sepanjang hari. Bagi orang-orang yang pergi bekerja, pergi cari makan, itu adalah ibadah. Jika pergi kerja, pergi cari makan, kita dalam keadaan suci, keadaan bersih, kita berwuduk, maka mudah-mudahan kerja yang kita buat, rezeki yang kita cari itu lebih diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu jugalah bagi akak-akak yang duduk di rumah, yang melakukan kerja-kerja di rumah, memasak, membasuh kain, menyapu dan sebagainya. Semuanya itu adalah ibadah. Andai kata segala ibadah itu tadi akak-akak lakukannya dalam keadaan akak suci bersih dengan berwuduk, maka mudah-mudahan ibadah yang akak-akak lakukan itu lebih dirahmati, lebih dikasihi, lebih diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi abang-abang, akak-akak yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama tanam azam kita untuk selalu berwuduk. Sebab sememangnya ada sandaran mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menuntut kita, menyeru kita untuk sentiasa memelihara wuduk kita agar kita ini sentiasa bersih, sentiasa suci dan sentiasa di dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa juga yang kita buat sepanjang hari, jika ianya adalah ibadah, maka ibadah itu lebih diberkati, lebih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah pesanan saya pada kali ini. Sekiranya pesanan ini memberikan manfaat kepada abang-abang dan akak-akak, silalah share dengan keluarga, dengan sahabat andai, dengan jiran, dengan kawan-kawan. Dan jangan lupa untuk subscribe agar mendapat notifikasi pemberitahuan untuk menerima video-video saya yang akan datang, insya-Allah. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.